done. Hadirin sekalian, Kementerian Apalagi Bahan Mentah serta mesin dan peralatan yang akan disalurkan diharap menjadi penyuntik kepada komuniti Kraf Dilhad Datu untuk terus berkiat aktif di dalam pengeluaran dan pengkomersialan produk Kraf beridentitikan negeri Sabah khususnya daerah Lahad Datu. Untuk ini majlis dengan hormatnya menjemput Encik Azran bin Kito bagi mewakili semua komuniti Kraf Dilhad Datu untuk menerima insentif pengeluaran Kraf bernilai RM100,000 daripada yang berhormat. Keindahan Sabah, daerah Lahad Datu yang diwakili oleh pengerusinya yang berusaha Encik Abdul Karim bin Haji Dako. Diucapkan kepada pemenang bagi nombor jabatan bertuah tempat ketiga. Syedi bin Hasbullah, Ketua Setiausaha Kementerian Pelancongan Seni dan Budaya Malaysia. Bernombor 1319. Tahniah diucapkan kepada semua tunang bertuah hari ini. Itu dia. Separang berukir 3 beradik.
sarungnya menggunakan kayu malam dan fungsinya adalah untuk sembelihan, melapah dan juga memotong tulang. Dan kami bagi pihak kedatangan Malaysia ingin merakamkan dan setinggi-tinggi penghargaan dan terima kasih kepada Yang Berhormat Tuan Muhammadin bin Ketapi, Menteri Pelancong. Thank you.
Pegawai daerah Lahadatu, ketua-ketua agensi di bawah Kementerian Pelancongan Seni dan Bahawan Kraf, tuan-tuan dan puan-puan hadirin yang dihormati sekalian. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Menyebut semua dikit kehormat apa gambar kenangan bersama Wali Menteri. Mata dan sarung parang. Dijemput ke semua yang terhormat bergambar bersama produk-produk hasilan peserta mata ini. Sama ini.